quite a man the charge and I I think that uh harap-harapnya you guys uh, still remember uh apa yang kita bincangkan pada tutorial last week right uh and for tutorial today with the uh, with the practitioners uh you guys akan venture into the practical aspect of how to draft charge okay uh, uh dan juga uh, maybe uh, you nak tanya berkaitan dengan apakah uh, in practical Uh, how do they amend the charge yeah let's say kalau misalnya kata they come across maybe based on their experience kan so um take this opportunity later on untuk you guys uh, berdiskusi dan juga untuk uh, membolehkan uh, you all ada kefahaman berkaitan apakah itu charge right so i think uh, we move on into uh, the our topic today berkaitan dengan uh, effect of errors in the charge right so uh, kalau you dapat lihat berkaitan errors of the charge dalam buku you all the page 270 ya yeah? page 270 so generally uh, errors in charge are to be regarded as immaterial because it is immaterial after considering the combined effect of the provision of CPC found in chapter 18 ya yeah? Found in Chapter 18, from Section 156 onwards. Yeah. So it is so unless the accused has been misled or a failure of justice has occasion, meaning that errors of charge uh, will not render uh, will not render the, the will not render the criminal procedure. Um, dia tidak akan membuatkan proceeding jenayah itu. Uh, boleh diketepikan ya. Yeah. Uh, maksudnya uh, it is immaterial whether the charge is in error or not ya. Yeah, the it is curable. However, um uh, the errors in charge uh, will create a, a grave uh, impact towards the uh, criminal uh, procedure or the proceeding. Kalau misal yeah, uh, uh, kata ia adalah akta orang tu menimbulkan Uh, apa ni uh, salah faham ataupun uh, it is uh, misled the accused okay or a failure of justice has occasion so when is the accused misled you may ask when is the accused misled of this particular situation normally uh, if he is unable to conduct a defense to his properly Okay, so these are actually the situation yang mana kita boleh katakan on what kind of situation in which the accused is misled. The accused is misled if he is unable to conduct a defense to his case properly. Okay, so this is provided under section 156 of the CPC in which under section 156, it is stated that no error in stating or committing or omitting, meaning that no error in stating or omitting, tidak kiralah sama ada error itu adalah uh, dinyatakan ataupun satu peninggalan omitting to state the offence or the particulars in the charge shall be regarded at any stage of the case as material unless the accused was in fact misled by such error or omission. Okay? Moreover, if you can see under section 422 CPC Uh, it is considered that any error in charge is curable. Okay, any error in charge is curable, unless it's occasioned to a failure of justice. Okay, you can see also that um, uh, in Lao Sang Wah versus P.P. Judge Neil held that the burden is on the accused to establish. Okay, uh, this is very important for you guys to note. Yeah, um, if let's say that. charge itu you nak kata bahawa it is error or defective. Okay. Siapa yang patut membuktikan bahawa charge itu adalah error ataupun defective adalah pihak OKT. Okay. Adalah pihak OKT. Itu yang telah pun diputuskan dalam kes Lau Seng Wah. Okay. Uh, manakala dalam kes Mazlan bin Osman, uh, Fakta dalam kes ini menunjukkan bahawa Perayu uh, telah disabitkan oleh Mahkamah Tinggi dengan dua pertuduhan. The first charge was for discharging a firearm during commission of robbery under Section 3 of Fipa, and the second charge was for using a deadly weapon, a firearm, and causing grievous hurt to another while uh, committing a robbery under Section 392 and read together with Section 397 and Section 34 of the Penal Code. Uh now the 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 issue would be in respect of second charge. The appellant was charged with another person who had died before a trial. Okay. So dalam kes Mazlan bin Osman, dia ada dua pertuduhan. The issue adalah berkaitan dengan pertuduhan nombor 2, Yeah. He was charged with another person who had died before a trial. Orang yang telah meninggal dunia sebelum uh, apa ni perbicaraan. So issue dia adalah uh, dia mengatakan bahawa so this is uh, the charge was defective the charge is in error dia kata bahawa it is something which caused orang to failure of justice so dia buat membuat rayuan dan mahkamah rayuan memutuskan although the name of the deceased person involved in the charge in the second charge was not incorporated in the charge the appellant was not misled mahkamah rayuan kata it doesn't matter because uh, the OKT was not being misled as the appellant, which is the OKT, knew of the existence of disease uh, and thus was not prejudiced. So ini yang dinyatakan di bawah section 156. Okay, dan kalau you all merujuk kepada point number 6 dekat saya itu, in practice, you can ask yourself, when do you think the defense will raise a submission on improper charges? Okay, bila sebenarnya pihak defense patut uh, apa ni uh, Mengemukakan bantahan berkaitan dengan pertuduhan itu sebagai tidak uh, tidak uh, improper, eh, improper. Eh. So maksud dia bila uh, sebaik-baiknya it is advisable that the objection uh, or the the defense may raise uh, may raise uh, a submission on improper charges before witnesses are called meaning before a criminal trial commences. Okay, sebaik-baiknya sebelum perbicaraan penuh ya, sebelum perbicaraan penuh. Okay, on appeal, the defense may also raise a submission on improper charges. Okay, ini pada masa appeal ya, jadi bukan setakat pada masa kes itu pertama kali didengar di mahkamah first instance court, malahan if let's say that the case went up to appeal during the appeal the defense may also raise a submission on improper on improper charges however the safety net is found in section 422 yeah tengok section 422 of cpc yang menyatakan bahawa no finding sentence or order passed or made by the court shall be altered or reversed on account of an error or omission in the charge unless it has occasion into a miscarriage of justice. Okay, so maknanya it is curable. Eh? It is curable under under the law. Okay, cuba tengok uh, di dalam uh, buku you all tu, uh, muka surat 271.7.069 perpuluhan Okay. The application of section 422 of the CPC to cure the error Or omission in the charge can be seen in one of the case. Yeah, it will be, is it PE? PE Bin Chin versus prosecution, okay, versus public prosecutor. Okay, there was a misdescription of the word federation instead of the word state in the charge against the accused. The court held that it is curable under section 422 and as a rule of thumb for prejudice. Is an essential ingredient for the failure of justice. It was held that the misuse of the term was just a small error, and the nature and substance of the offence that was charged still remain the same. So you should remember, okay? You should remember the important part is the ingredient, the nature and the substance of the offence that was charged, is still remain the same, okay? Um, lepas tu kalau lihat case tu, further in Gunalan anak lelaki Vizwan Adan versus PP, the appellant was charged under section 392 and 397. Normally section 392 and 397 adalah pertaining to robbery, eh, rompakan. The issue in contention was whether the charge was framed as to refer to section 392 and or, all section 397 was defective and fatal. So maksudnya, oleh kerana dalam pertuduhan tu dia menyebut section 392, ataupun stroke 397 isu dia adalah whether you nak letak salah satu ke ataupun you nak letak dua-dua Okay, jadi uh, the court menyatakan bahawa the court held that on the facts of the appellant did not, did not use any weapon during the commission of the offence and the charge should be an offence under section 329. However, defective charge, this, uh, defective charge did not occasion the failure of justice And the appellant that uh, knew the type of offence that he was charged, therefore the defect of uh, the defective charge is curable under Section 422. Seks, uh, dalam kes Gunalan lelaki, uh, dia melihat sekali lagi kepada fakta kes. Sebab tu saya pada masa uh, apa ni um, minggu lepas during our lecture, I'm focusing towards what actually happened before the accused person being charged in court. Investigation took place, there was a seizure Search and seizure There will be an investigation um, Apa ni, uh, apa ni, uh, statement recording Okay, so uh, the important part why that process must in come into place adalah Untuk to ensure, yeah, to ensure that uh, The facts of the case are clear Contoh dalam kes section 392 dengan 397 ini adalah rompakan Namun, dia hendaklah rompakan bersenjata. Okey, rompakan yang bersenjata. Jika ia adalah rompakan tanpa melibatkan senjata, dia actually dah fall under different section which is section 3 to 9. Okey, jadi dalam kes ini, adakah oleh kerana dia guna section 392 and 397 sedangkan fakta mengatakan bahawa dia tidak ada apa-apa senjata itu membuatkan pertuduhan itu sebagai defektif. Mahkamah kata tidak. Ya, yeah. mahkamah kata tidak. Dan pertuduhan boleh dipinda kepada Section 329 berdasarkan kepada Section 422. So Section 422 is very important whether the charge can be curable ataupun tidak. Okay, cuba lihat juga di bawah kes Priyasami versus and another versus TV, in which the accused was charged with the offense under section 148 of the penal code which is taking part in the riot and being in possession of a weapon the charge stated that the accused has rioted using deadly weapon which might cause death the court held that the charge was defective as it was inconsistent with section 148 of the penal code and the error was material and not curable under Section 156 of the CPC and also not curable under Section 422 as it would prejudice the accused. Jadi apa beza di antara kes Gunalan dengan kes Periasami? Okay, apa beza dia? Kalau you dapat lihat, beza dalam kes Gunalan adalah dia dituduh di bawah section yang berat padahal fakta kes menunjukkan bahawa melakukan kesalahan tersebut bahawa dia melakukan kesalahan tersebut di mana kesalahan itu lebih ringan daripada apa yang dipertuduhkan okey tetapi dalam kes periasami Sami ini berbeza dia dituduh dengan satu kesalahan yang mana kesalahan itu adalah kesalahan di bawah section 148 okey di bawah section 148 okey namun demikian elemen dalam pertuduhan tersebut menunjukkan bahawa beliau memiliki senjata yang boleh yang mana beliau boleh didakwa boleh didakwah dibawa undang yang lebih berat. Okay, jadi di sini dia akan menimbulkan prejudis. So for uh, in my opinion, if let's say that you charge that accused person with uh, with an offence, it must be based on the evidence. It must be based on the evidence if that particular section of offence, ingat ya, kita belajar section of offence. Contoh in penal code dalam ke, uh, dalam kanun kesesaan. You must really understand what are the nature of the offence under that particular section dalam penal code. Because if not, then your charge will be defective and error. Okay, so itu adalah very important. Okay. Cuba kita tengok kes selanjutnya Insyawal bin Muhammad Yasin versus PP. Ya, yeah? 0.7.072. Insyawal bin Haji Muhammad Yasin versus PP, the court held that the defective charge could not be cured. In this case, the appellant was charged pursuant to section 56 1A of Immigration Act for intentionally assisting an Indonesian citizen named Ali Mohtar To board an aircraft to Surabaya without going through immigration checking, the charge frame did not disclose any offence under that particular section. Okay, so Judge Azhar Muhammad held that Section One Five Six of CPC only provide a cure should there be any non-compliance with the technical provision of the law. Okay. Dan judge tu mengatakan bahawa uh, sepatutnya charge yang di frame must disclose any offence. Okay, must disclose any offence. If the charge frame did not disclose any offence, and therefore I have no doubt that the defect of this kind was illegality, and I think the appellant was left in doubt as to offence, as to the offence of which he had been convicted and sentenced. Okay, it is a fundamental principle in our country that an accused person should know accurately of what offence he has been convicted and sentenced. And in my judgment, the error in the charge did cause prejudice and injustice to the appellant. So, apa maksud dia? Maksud dia, kalau kita lihat, apa beza case gunalan. Kenapa case gunalan boleh? Kenapa kes gunalan it is curable under section 156 and section 422? Kenapa in pria sami tak boleh? Kenapa dalam kes syawal tak boleh? Okay, so you must remember it must be case by case basis. First dalam kes gunalan, apa yang penting adalah, okay, dia dipertuduhkan di bawah section 392, 397, okay. Tetapi dalam kes ini, Um, tidak ada keterangan menunjukkan bahawa senjata itu digunakan. Maksudnya, charge itu adalah lengkap. Cuma pembuktian dia sebenarnya yang tidak menepati charge. Okey. Okey, faham? Sama juga dengan kes periasami. Dalam kes periasami, dia dipertuduhkan dengan satu pertuduhan yang mana pada asalnya Uh, being possession of a weapon tetapi kemudian uh, apa ni uh, apabila uh, apa ni uh, discharge uh, tetapi dalam pertuduhan itu menyatakan bahawa uh, periasami ini menggunakan senjata berbahaya sehingga mengakibatkan kematian okey dalam perbicaraan senjata tersebut tidak menunjukkan bahawa dia adalah satu senjata yang boleh mengakibatkan kematian ini bermakna pembuktian tidak tally eh, tidak kena dengan pertuduhan Oleh sebab itu, tidak wujud isu berkaitan dengan uh, failure of justice Dalam kes Gunalan Okey, dalam kes Gunalan Okey, tapi dalam kes uh, Shawal, kita dapat lihat di sini adalah The ingredient of the offence itu tidak dinyatakan dari awal Di dalam pertuduhan Okey, so You all boleh tengok kepada kalau dalam uh, slide saya ni point nombor 8 you must remember okay you must remember in the case of jogging the sing dan juga PP versus Isha Aji Sha'ri where it was decided that a miscarriage of justice may occur if a guilty criminal escapes the long arms of the law and if an innocent is found guilty which is consonant with public interest so it is very important sebab charge ini akan memboleh, it is a, apa yang dimaksudkan adalah it is a very long arms of the law. Okay. Meaning that proses itu telah mengambil masa yang panjang. Okay. Dan apabila seseorang itu uh, didakwa di mahkamah uh, oleh hak kerana hanya apa ni uh, per, sebab pertuduhan itu salah di frame, salah di apa, filekan atau salah dibuat menyebabkan orang yang sepatutnya disabitkan dengan kesalahan terlepas dan orang yang tidak bersalah akan didapati bersalah. So ini yang dimaksudkan dengan public interest. So kalau you tengok section 156, ada ilustrasi kat situ. Ilustrasi satu, uh, dia ada lima ilustrasi. Okay. Uh, ada beberapa ilustrasi. Cuba tengok ilustrasi A. Okay. A is charged under section 242 of the penal code with having been in possession a counterfeit coin, having known at the time when he, when he became possessed of it, that the coin was counterfeit. The word fraudulently being omitted in the charge, unless it appears that A was in fact misled by this omission, the error shall not be regarded as material. Okay? Jubalihat kat B pula. A is charged with cheating B, and the manner in which he cheated B is not set out in the charge, or is set out incorrectly. A defend himself, call witnesses, and give his own account of the transaction. The court may infer from this and that the omission to set out the manner of the cheating is not material, as long as kalau lihat kat situ. A managed to defend himself. A managed to call witnesses and gave his own account of the transaction. So, meaning that there is no, uh, kata orang tu, miscarriage of justice. Daripada illustration B, illustration C, A is charged with cheating B, and the manner in which he cheated B is not set out in the charge. There were there were many transactions between A and B. and A had no means of knowing to which of them the charge referred and offered no defense. The court may infer from the facts that the omission to set out the manner of cheating in this particular case a material error." So kita lihat kat sini illustration C oleh kerana ada lebih daripada dua tiga transaction yang sama, maka uh, A mungkin tidak dapat mengetahui transaksi mana satu sebenarnya yang dia didakwa ni berkaitan dia dengan B. So dia tak boleh nak prepare a defense dan inilah contoh yang mana kita lihat bahawa miscarriage of justice ataupun accused has been misled. Illustration D. A is charged with murder of John Smith on June 6, 1910. In fact the murdered person name was James Smith and the date of the murder was June 5. 19, 1910. A was never charged with any murder but one and had heard the inquiry before the magistrate which referred exclusively to the case of James Smith. The court may infer from this fact that A was not misled and that the error in this charge was immaterial. Okay. Dalam kes ini, walaupun nama itu berbeza dan tarikh itu pun berbeza, tetapi jika ada inquiry, tidak kira lah enquiry itu adalah enquiry di hadapan Enquiry uh, itu adalah di hadapan magistrate Dan dia merujuk specifically kepada James Smith Pada pendapat mahkamah A tidak di Tidak di, uh, apa ni, uh, apa ni, uh, maksudnya A was uh, not misled okay? So A understand uh, which charge ataupun which person Yang dia dituduh, manakala illustration E A was charged with murdering James Smith on June 5, 1910, and John Smith, who tried to arrest him for that murder, who tried to arrest him from, for that murder on June 6, when charged for the murder of James Smith, he was tried for the murder of John Smith. The witnesses present in his defense were witnesses in the case of James Smith. The court may infer from this that A was misled and there was error, because in this particular situation, other dua uh, ada dua si mati. Okey, ada dua orang yang telah dibunuh ya yang mananya namanya adalah lebih kurang sama. Jadi uh, mahkamah menyatakan bahawa uh, this is something which is uh, apa tu uh, can cause uh, apa tu uh, uh, injustice, okey? Injustice ataupun miscarriage of justice. Alright? Boleh ada soalan? Boleh. Okay boleh. Alright. Seterusnya kita tengok dalam uh, sebelum kita move on into uh, duplicity dengan joinder kita boleh tengok sedikit berkaitan dengan uh, amendment of charges. Amendment of charges. Rule to amend charges are given uh, in section 158 and section uh, daripada section 158 into uh, to section 162 of the CPC Okay dan juga boleh tengok dalam section 173 H2 of the CPC Okay so court may alter, any court may alter or add to any charge at any time before judgment in every such alteration or addition must be read and explained Maknanya mana-mana uh, mahkamah boleh membeda pertuduhan namun selepas pertuduhan itu dibacakan maka ia hendak uh, sorry apabila pertuduhan itu telah pun dipinda ia hendaklah dibacakan okey so uh, kita dapat lihat dalam section 159 okey apabila pertuduhan telah dipinda maka perlu dibacakan kepada accused section 160 uh, CPC further provide that if the amended charge in such an immediate proceeding will prejudice the accused on all prosecution the court may direct a new trial ya, dalam section 160 menyatakan bahawa kalau dengan pindaan tersebut okey kalau dengan pindaan tersebut mendatangkan prejudis kepada accused maka perbicaraan itu boleh dijalankan semula okey perbicaraan itu boleh dijalankan semula okey dia ada beberapa kes kat sini ya sebagai contoh kalau kita dapat lihat kes Hang Yu Nang versus prosecution versus PP the court held that Under Section 158 of the CPC, it is not the duty of the court to amend the charge, as it is for the prosecution to apply to amend it. However, Section 173H2 of the CPC, the subordinate court have a duty to consider and amend the charge. Okay, the important part here, Adela, you must remember that the charge will be amended if the court find a prima facie case for another offence. Okay, if the court find a prima facie case of for another offence. Contoh dia dituduh dengan kesalahan mencuri di bawah section 379. Tetapi sebenarnya kesalahan itu adalah kesalahan mencuri motosikal. Okay. Kesalahan yang dapat dibuktikan adalah kesalahan mencuri motosikal. Maknanya dia telah memenuhi kriteria dan ingredient yang ada pada section 379A. Maka dalam uh, menjalankan kuasa pihak mahkamah di akhir kes pendawaan di bawah section 173 H subsection 2 of CPC the court can amend the charge because the court find a prima facie case for another offences. Okay. Boleh? Alright. Cuba tengok kes Salamah binti Abdullah. It was held that appropriate time to amend. Bilakah masa untuk meminda pertuduhan ini? Okay. Mahkamah menyatakan bahawa pertuduhan Uh, boleh dipindah. Eh? The appropriate time to amend the charge is at the end of the prosecution case. Maksudnya, pertuduhan hanya boleh dibuat. Uh, in, a in apa maknanya? Appropriate, eh? appropriate time okay, to amend the charge adalah berdasarkan kepada stage yang melibatkan section 173H2. Sebab section 173H adalah di mana apabila summary trial tersebut summary procedure tersebut sampai pada peringkat ya sampai pada peringkat akhir kes pendawaan okey so ini yang paling penting sekali ya bila harus dipindah sebaik-baiknya pindaan dibuat ya pindaan dibuat di akhir kes pendawaan dan ini adalah berdasarkan kepada kes PP versus Salamah binti Abdullah Okay, alright. Kemudian kalau kita dapat lihat ada juga beberapa kes-kes lain, ya, yeah, yang memberikan kata orang tu tempoh masa. Boleh juga lihat kepada uh, kes PP versus Azman and another case. Okay, point tujuh, point 0.8 ya. Yeah. Uh, muka surat 276. Okay, dalam kes ini, the prosecution was applying to add another charge of an offence under section 365 of the Penal Code with the existing charge of murder. Okay, dia nak append, uh, dia nak uh, amend charge tersebut daripada section 300 kepada section 365. The prosecution also applied to stay the current murder trial and proceed with the abduction charge. Okay. In addition, the prosecution has already closed its case on the charge of murder and 38 witnesses has already testified. it was also contended that the prosecution received instruction from attorney general chambers to tender the additional charge the court how apakah keputusan mahkamah mahkamah menyatakan bahawa, yes uh, apa ni, uh, we have discretionary power to amend the charge but it must be exercised judicially okay this discretionary power when exercised the court must satisfy that they are sufficient material before the court to consider or to justify its power under section 158 and it must be invoked only at the appropriate time as expressly under section 158. Okay, so procedure under section 158 must be ad adhered to strictly. Okay. Judge V.T. Singham juga menyatakan bahawa additional proposed charge was made after the prosecution has consideredly the totality of the evidence. Okay, ini bermakna dalam kes ini apabila uh, you faham kan dalam kes ini dia sebenarnya dituduh di bawah uh, apa ini uh, pertuduhan membunuh, tetapi tiba-tiba along the way di sebalik pertuduhan membunuh itu ada elemen berkaitan dengan uh, uh, apa ni menculik abduction. Jadi pihak pendakwaan setelah memanggil 38 orang saksi, okey, dia telah pun memohon kepada pihak mahkamah, okey, dia memohon kepada pihak mahkamah untuk a uh, meminda pertuduhan ini. Okey, dan mahkamah mengatakan bahawa mahkamah uh, memang benar mahkamah boleh meminda tetapi it must be exercised judicially and in the current situation Maksudnya dia mesti ada jalan menjala, dalam menjalankan kuasa budi bicara. It must be uh, apa ni? It must be uh, upon consideration that the court must satisfy that there are sufficient material before the court can consider and justify the amendment uh, under section 158. Okay. so ini adalah yang dinyatakan di dalam case uh, PP versus Azman and another. Okay. Alright, uh, dia ada beberapa lagi kes-kes yang berkaitan uh, dan kalau kita lihat pula bagaimana eh kalau isu melibatkan uh, adakah uh, kan dalam apa ni uh, chart sheet itu dalam pertuduhan itu ada tempoh masa. Boleh tak kalau misal kata uh, pindaan dibuat kepada tempoh masa. Yang lain-lain tidak perlu, ya. Yeah. Jadi dalam kes uh, uh, Paldas Arumugam versus PP The date of the alleged offence was amended in the charge. The accused was convicted and, and he appealed. The court allowed the appeal on the ground that if the amendment was allowed, there was no record to show that the amended charge was read and explained to the accused and his plea was taken and that the accused had been given the opportunity to recall any witnesses. This means that the court must keep the record and if the amendment was not allowed, there should be, there could not be any conviction on the original charge. Maksudnya dekat peringkat rayuan, dekat peringkat rayuan, sepatutnya tidak boleh ada isu berkaitan meminda sebarang pertuduhan. Kerana kalau kenapa agaknya? Kerana apabila pindaan itu hendak dibuat, dia pertuduhan itu perlu dibacakan semula kepada tertuduh dan tertuduh kenalah faham ya, kena faham sebab dengan akibat kenapa pertuduhan itu ingin dipindah. Okay. Alright. Uh, kita cuba lihat dalam kes uh, 7.097 muka surat 278. Uh, ini juga kes yang boleh dikatakan kes apa ni. Uh, kes uh, kes penting juga ya. Yeah. Dalam kes ini Subramaniam Shanmugam versus PP. Accused was charged in the session court under section 193 of the penal code for giving false evidence in the high court. Case by affirming in the affidavit the wrong date of service of the writ. Okay. at the close of the defendant case, eh? at the close of the defendant case. Uh, at the close of the defendant case, the trial judge amended the charge, but did not allow accused to recall witnesses and found him guilty of the amended charge and sentenced him to ten months imprisonment. When the case went up to the high court. allowed uh, uh uh the high court had uh, had allowed the appeal that as the main charge was not very precise as to the date of committing the offence of giving false evidence and the trial judge should not have called the billon to enter into his defence dalam kes ini eh mahkamah menyatakan bahawa benda yang paling penting adalah kalau you nak buat pindaan kepada tarikh ataupun masa di dalam pertuduhan tersebut you kenalah memastikan bahawa accused tersebut faham akan pindaan tersebut dan beri peluang kepada dia untuk memanggil saksi-saksi untuk pre apa uh, uh, memanggil saksi-saksi ya -saksi, eh. jadi uh, kalau misal kata uh, apa ni uh, pertuduhan itu tidak diberi atau tidak dibacakan dan tidak diberi pilihan untuk OKT menyediakan uh, apa ni pembelaan maka ia adalah dikategorikan sebagai sesuatu yang defektif ya dan pindaan tersebut tidak boleh di uh, tidak boleh dibenarkan. Cuba tengok point 7.099 muka surat 279. In the case of Haji Makmur Haji Abdul Manap versus PP. The accused was charged in the session court for CBT, criminal breach of trust under section 409. At the close of defence case, the session court judge amended the charge. The session court judge then found the accused guilty and convicted him. The accused appealed, and, and the high court held that by allowing the appeal, that when the charge is amended, section 162 of CPC provides that the accused has a right to recall a witnesses who has re reference to the amended charge decide the procedure to be followed after amendment of the charge is given under section 159 and 162 159 was followed in the session court judge read and explain the amended charge and the accused who pleaded not guilty however session court judge did not follow the requirement under section 162 okay that is to allow further evidence to be uh, proceeded to be tendered okay then uh, terus proceed Uh, accused, finding accused guilty. So, dalam kes ini, mahkamah menyatakan bahawa ada dua syarat penting yang you kena pastikan. Ya. Yeah. Satu adalah, yes, kalau misal kata you nak pindah pertuduhan tersebut at the end of the case, bukan at the end of prosecution case, ya, yeah, you can do it. You must comply, but you must comply into two provision of law. That is under section 159. To read back Okay. Read back that particular charge to the accused person so that the accused person may understand. Okay. And uh, apa ni, came to his knowledge. Came to his knowledge about apa sebenarnya pertuduhan yang telah dibuat terhadap dia. That is number one. And number two, you must allow the accused person to produce his evidence. Okay. To produce his evidence. Sebab dalam kes melibatkan Haji Makmur, Haji Abdul Manap ni, dia hakim membuat keputusan untuk meminda pertuduhan bukan di akhir kes pendawaan tetapi di akhir kes okey di akhir kes pembelaan kesan dia ialah kalau misal kata you buat pindaan tersebut okey the evidence that has been tendered pada masa pembelaan adalah based on the original charge okey based on the original charge. So kalau you buat pindaan kepada a new amended charge to the original charge, okay, you must make sure bahawa saksi apa uh, ni accused person given a right to recall his witnesses to give evidence towards the new amended charge. Sebab itu, sebab itu it is advisable for the charge to be amended at the end of prosecution. Okay, at the end of prosecution bukan at the end of the case okay bukan at the end of the case okay boleh ke okay ke semua boleh are you guys with me alright okay, okay. cuba tengok muka surat 279 0.7.100 In the case of Mangal Lisali versus Public Prosecutor dalam kes ini, the accused, which is also the appellant sebab kes ni adalah kes rayuan, and another were joined uh, were charged jointly for drug trafficking. Didakwa secara bersama di bawah section 39B Akta dadah berbahaya. Okay, at the end of prosecution case, the trial judge acquitted the co-accused, but called upon the accused to enter her defence and amended the charge di akhir case prosecution daripada dua orang yang kena tuduh the accused person uh, dikekalkan dan juga co-accused tu dibebaskan malahan pihak mahkamah telah membuat pindaan kepada pertuduhan Okay, she was convicted of drug trafficking and appeal on the ground that the trial judge ought to have informed her on her right to recall any of the prosecution witnesses By virtue of Section 159 and 162, the Court of Appeal, uh, apa, ni, uh, me, apa ni, menggugurkan tuduhan dia dan menyatakan bahawa oleh kerana accused person diwakili oleh peguam, it is unnecessarily for the court to draw counsel attention to Section 162. Okay. Dalam kes Mas Angga Lesali ini telah pun di uh, affirm, diikuti ya, eh, dan juga dipersetujui oleh Mahkamah Rewan dalam kes Azhar Cik Will versus PP. Dan dalam kes Azhar Cik Will, the parent was charged with murder under section 302 of the penal code read together with section 35. However, the remaining six accused jointly uh, tried with the appellant had been acquitted and discharged it was argued that the trial judge should have amended the charge to delete all reference in the charge to the acquitted and discharged the co-accused under section 30 and section 35 of penal code further it was submitted that by not amending the charge the appellant was deprived the right to recall witnesses and that had caused miscarriage of justice the federal court endorsed and applied the view in masimanga lesali That where an accused is represented by counsel, it is unnecessarily for the court to redraw, sorry, to draw counsel attention to Section 162, or to inquire whether the counsel intend to exercise the right conferred by the section. So the important part adalah, kalau misal kata uh, dalam kes ini uh, mahkamah membuat keputusan bahawa uh, tidak ada prejudice ataupun miscarriage of justice. Okay, apabila pertuduhan itu dipinda. Okay. Tidak ada miscarriage of justice. Sebab accused person dalam kes ini diwakili oleh peguam dan sepatutnya peguam boleh ya. Eh, peguam boleh memberikan nasihat yang uh, yang bersesuaian kepada accused person. Okay. Right. Kita masuk kepada topik seterusnya. Sebelum tu ada ada ni ke? Ada apa-apa soalan? Bagi isu berkaitan dengan uh, amending uh, ataupun amend charge ya. Tak ada soalan? Boleh? Alright. Okay, kita pergi kepada seterusnya tajuk. Joinder of Offenses and Charges. Okay, Joinder of Offenses and Charges. Okay, berkaitan tajuk ini, dia ada rules yang paling penting sekali ya. Apa maksud duplicity? Apa maksud Joinder of Charge? Ini kita dah bincang dalam tutorial ya apa maksud duplicity apa maksud joint the of charge benda yang you kena faham ini berdasarkan kepada section 163 section 163 duplicity of charges ini maksudnya one offence for one charge one offence for one charge maksudnya the general rule as found in section 163 says that the prosecution is to frame a separate charge for each distinct offense. Okay? this is very important. one offense, one charge. thus, to include more than one unconnected offense in a single charge is prohibited. Okay? the cpc prevent the accused from being embarrassed in his defense and prevent the court from being unduly influenced by the different evidence standard to avoid duplicity every charge should be generally contained only one accused one offense and one victim the exception relate to the rule of uh, on joiner of charges okay the exception to the one offense in one charge rule provided under a few particular section Section 163 menyatakan bahawa you must remember only one offence one charge. You tak boleh letak apa-apa lebih daripada satu offence uh, apa ni dalam satu charge. Sebab basically generally the charge should contain only one accused, one offence and one victim. Namun ada beberapa exception. Ada beberapa exception exception kepada section 163 first limb ya. Yeah? Okay, sebelum tu saya nak bagi tahu section 163 ni dia ada dua limb. The first limb adalah berkaitan dengan rules against duplicity. The second adalah rules against joinder of charge or accused person. Maksudnya, the first limb ni emphasize towards one offense, one charge. Yang kedua, rules against joinder of charge of charges that accused person adalah one charge, one trial. Okay. So dia dalam section 163, you can find dia ada dua uh, limb. We are discussing about the first limb iaitu one offence, one charge, rules against duplicity. Okay. Okay. Maksudnya kat sini rules against duplicity sepatutnya ada one accused, one offence and one victim. But in some certain circumstances the rules may provide okay the exception to the one offense in one charge as provided under section 1532 okay 164 and 165 okay so this is very important okay one to section 1532 for offenses involving criminal breach of trust and dishonest misappropriation of money okay, cbt or cma, it does not matter how many times it was committed by an accused person, provided that the time included between the first and last of such date of offenses do not exceed one year. okay? so you have to take note that each one offenses of cbt or cma under section 153, subsection 2, could have been made the subject of a separate charge and could have been proceeded with at one trial by way of joinder of trial but the law allows for joinder of charges and to be tried at one trial okay faham Okay, maksudnya dalam dia sepatutnya macam ini sepatutnya one offence one charge dia punya exception adalah section 153 Di mana you boleh gabungkan CBT dengan criminal misappropriation of uh, Apa ni uh, money CMA Okay so dalam kes tersebut Walaupun sepatutnya you boleh buat Dua pertuduhan yang berbeza Tapi you gabungkan dalam satu perbicaraan Okay tetapi undang-undang membenarkan You boleh gabungkan bukan setakat dalam satu perbicaraan tetapi dua pertuduhan ini sebagai satu pertuduhan. Okay. So, what will be the position of an offence committed by an accused person who has been found in possession of many forged credit cards with the intention of using it as genuine under section 474 of the penal code at one place and a time? Can he be charged for the offences in one charge or should there be a separate charge? Okay. Ini you kena fikirkan. Boleh ke tak boleh? Dia mencuri credit card dalam masa-masa yang berbeza. Okay. Adakah ataupun katalah dia mencuri dalam masa yang sama tetapi melibatkan credit card uh, orang yang berbeza dan melibatkan credit card yang banyak. Should he be charged in only one charge or should there be a separate charge? Okey. Macam mana? Okey. Adakah kita boleh guna section 1 5 3 subsection 2? You all okay ke? You all can follow? What will be the position of an offence committed by an accused person? Adakah dia boleh di-charge secara bersama atau charge secara berbeza. Dan kalau boleh, section berapa? Jawapannya adalah boleh. Ya. Dia boleh didakwa secara bersama. Walaupun melibatkan uh, different forged credit cards tapi dia kena rujuk kepada section 164. Section 164 menyatakan bahawa three offences of the same kind committed within 12 months. Maknanya kena ada syarat. 3 kes jenayah yang sama dilakukan dalam tempoh 12 bulan. Ataupun section 165. Section 165 adalah berdasarkan kepada act of different offences in the same transaction. Ataupun dia adalah within the same transaction Same transaction tu maksudnya Apa maksud same transaction tu ha, Kita akan tengok selepas ni Okay Di mana dia adalah uh, Melibatkan uh, Kesalahan Jenayah Yang sama Okay Ataupun melibatkan uh, Kata orang tu Case uh, yang sama Ataupun Mangsa yang sama Okay Right Okay, so how do you avoid duplicity of charges? You have to look into section 166, which will provide that where the facts are certain but the offences committed by the accused is uncertain, he may charge in the alternative with having committed some or one of the said offences. Okay, maksudnya ada alternatif pada pertuduhan tersebut. Okay, contohnya adalah dalam section 166, 166 ni, dia dituduh dengan mencuri. Dituduh dengan mencuri. Kemudian ada ataupun alternatively dia dituduh dengan kesalahan mencuri kenderaan di bawah section 379A. Okay. Itu adalah apa yang dikatakan pada section 166. So, can two charges be preferred from what is essentially a different offence? Can two charges be preferred from what is essentially a single offence? What about touching of several body parts in the course of one act of outrage of modesty? Okay, contoh kalau misalnya kata kesalahan tersebut melibatkan kesalahan pertuduhan uh, mencabul kehormatan dan dia melibatkan uh, apa tindakan menyentuh uh, pelbagai apa ni organ, uh, pelbagai apa ni uh, apa ni uh, body parts in the course of one act. Okay dia dituduh mencabul. Okay, mencabul kehormatan. Outrage of modesty. By touching. By touching maknanya dia menyentuh, bukan setakat menyentuh, uh, dia menyentuh banyak tempat pada tubuh manusia. So adakah ia dikategorikan, perlukah, perlukah ada dua pertuduhan bagi yang melibatkan kesalahan yang sama? Okay. Hanya kerana dia menyentuh uh, bahagian tubuh badan yang berbeza. Jawapannya adalah tidak, dia boleh dibuat dalam satu pertuduhan sahaja kerana melibatkan same transaction under section 166 iaitu in the cost of one act iaitu outraging the modesty. Okay? Okay. Boleh? Alright, okay. Point number 12. So what is effect of duplicity of charges? The court may have had diverging view. It is either an illegality which is not curable Hence a conviction may be set aside or quash or an irregularity which is curable. Contoh kita tengok dalam kes Jaga Singh versus PP ya. Eh. Sila tengok di dalam apa ni um, Jaga Singh ni uh, saya tak pasti ada atau tidak di dalam buku ini ya. Eh. Um, tapi tak apa you all boleh tengok dulu slide saya iaitu Jaga Singh. in the case of jaga singh versus pp all right that you in adalah contoh dia, that you at 6 45 pm at tanjung malim did, uh, did drive your car did drive your car carelessly without reasonable regard to the safety comfort or convenience of other persons using the road thereby resulting in a collision of your car to it with police load meter and offense under section 46.1 of motor vehicle enactment. okay? section 46.1 of the motor vehicle enactment. morijok kepada a person who drive a motor vehicle on any road carelessly or without reasonable regard to the safety. comfort or convenience of other person using the road. so, Dalam kes ini, kalau melibatkan maksudnya charge was held to be bad for duplicity and conviction had been quashed. Okay. Cuba tengok pula dalam satu lagi kes. Yap Liao Sui versus PP that you on uh, apa ni, uh, in 12 of September 1936 pukul 12.30 hari dekat kilometer 41 jalan Kuala Pilah Bahau did drive a motor bus Recklessly or negligently in manner which was dangerous to the public, having regard to all circumstances, including the nature, condition, and use of the road, and thereby collided with a bull pulling cart, and that you have thereby committed an offence punishable under Section 45. Section 45. Ini a person who drive a motor vehicle in the public through sort of fair. recklessly or negligently or at a speed or in a manner which is dangerous to the public having regard to all circumstances including nature okay shall be punished jadi kalau kat sini adalah dia adalah dikategorikan sebagai bad for the dan juga melibatkan conviction quash okay itu adalah melibatkan kes ini okey cuba rujuk kepada a uh, uh, cuba rujuk kepada buku ya buku you all page 2 Lapan empat, page dua lapan empat. Dalam case uh, dalam page dua lapan empat ni, dia merujuk kepada uh, the rule of joint trial. Okay, the rule of joint trial. Kalau misal kata dalam case melibatkan uh, mukesurat dua lapan kosong, dia adalah melibatkan rules against joinder of offences joinder of offences. Kita dah bincang tadi secara panjang lebar berkaitan joinder of offences. Cuba tengok berkaitan dengan uh, muka surat 282 7.111. Dalam kes CU4 versus PP, the accused was alleged to have committed two armed robberies on two person at different time. Okay. Dia telah pun uh, dipertuduhkan melakukan two armed robberies or on two person at different time. Maknanya ada dua victim berbeza sebab melibatkan dua rompakan yang berbeza. The prosecution preferred only one charge of armed robbery on two person. The issue before the Court of Appeal was whether the duplicity was an illegality or an irregularity which could be cured under Section 422 of CPC. Hakim menyatakan bahawa the framing of the charge okay, the framing of the charge had caused confusion in the mind of the trial judge and hence the duplicity was illegal and could not be cured the conviction was quashed and a retrial was ordered the court laid or set out the test as to whether duplicity is an illegality or an irregularity Maksudnya ada dua test untuk memastikan sama ada pertuduhan yang melibatkan duplicity itu something which is illegal ataupun hanya irregularity yang tidak melibatkan apa tu uh, pertuduhan dibuang ya iaitu yang pertama yang pertama if the charge contain two separate offences which could have proceeded on two separate charges at one trial the duplicity is a mere irregularity which can be cured under section 422 if does not occasion a failure of justice but if the charge contain two separate offences which could not have proceeded on two separate charges at one trial then the duplicity is an illegal which cannot be cured okay sebab dalam kes ni melibatkan dua fakta menunjukkan dia melakukan rompakan di dua tempat berbeza melibatkan dua mangsa tetapi kenapa pertuduhan hanya menyatakan bahawa Dia dituduh Dituduh dengan melakukan rompakan Okay Only one charge Of armed robbery on two person So ini sesuatu yang Because uh, pada pandangan mahkamah Dia tidak boleh Tidak boleh buat apa tu uh, Which is contain two separate offences Which could not have proceeded on two separate charges At one trial So isu dia adalah Kedua-dua pertuduhan ini boleh digabungkan jika pada pandangan mahkamah dia boleh dibuat perbicaraan bagi kedua-dua pertuduhan tersebut. Okay, so it should be pointed out that whether it occasion a failure of justice depend on the facts, depend on the facts and circumstances of each case. Okay, kalau misal kata dia melibatkan prejudice, dia melibatkan prejudice kepada tertuduh maka uh, a tu tidak boleh dibenarkan. Okey. Boleh. um, doktor? Ya. Yeah. um, boleh tak ulang lagi sekali? Saya tak berapa nak tangkap lah doktor. Dalam kes CUPO, apa yang dinyatakan sini adalah prinsip dia adalah begini. Dia ada dua prinsip yang penting ya. Eh. Sama ada to treat whether that particular charge tu boleh digabungkan ataupun tidak. Dia boleh dikategorikan sebagai apa tu uh, as irregularity, okay, and not illegal if the charge contain two separate offences which could have proceeded on two separate charges at one trial. Walaupun you gabungkan kedua-dua pertuduhan itu dalam satu, okay, melibatkan dua mangsa yang berbeza. Test dia adalah boleh tak kalau misal kata walaupun dia dituduh dalam satu, tetapi you boleh buat perbincangan itu dan you boleh buktikan bahawa dia dilakukan pada dua masa yang berbeza dan melibatkan dua mangsa yang berbeza. Kalau misal kata you gabungkan perkara tersebut sehingga menyebabkan mahkamah uh, apa ni uh, merasa uh, apa ni uh, confuse. Mahkamah tak boleh uh, tak boleh nak memahami Uh, keterangan yang dibuktikan, keterangan yang dibawa tu mahkamah tak boleh nak memahami sama ada Oh ini untuk pertuduhan apa ni melibatkan kes rompak nombor 1 ke ataupun melibatkan kes rompak nombor 2 Sebab dia melibatkan uh, bahan bukti yang bercelaru sebagai contoh Ataupun uh, dia melibatkan fakta yang tidak jelas Okay If that happen maksudnya if the charge contain two separate offences which could not have proceeded on two separate charges at one trial then the duplicity tu adalah illegal. So you must be able macam gini tau. Sebab asalnya joinder ni adalah asalnya joinder ni you you gabungkan dua case dalam satu. Asalnya tak boleh. Asalnya adalah one pertuduhan, one victim, one offence. Ingat? one pertuduhan one victim one offence tapi kalau you gabungkan dua pertuduhan dua apa ni uh, dua dua pertuduhan dua kesalahan jenayah dan juga melibatkan dua mangsa dalam kes ni sama ada ia boleh ataupun tidak you must be able pada masa perbicaraan tu nanti mengemukakan bukti-bukti yang mana ia boleh ia boleh dan berupaya membuktikan setiap satu kes yang you dah gabungkan tu. Okay. Setiap satu kes yang you dah gabungkan tu. Kalau misal kata you punya pembuktian tu menyebabkan mahkamah tak boleh nak kenal pasti. Eh, ini untuk kesalahan pertama ke atau untuk kesalahan kedua? ini melibatkan mangsa pertama ke ataupun mangsa kedua sebab you dah gabungkan eh. Bila berlaku keadaan yang mana, two separate offences in which you tak boleh proceed. Okay, could not have proceeded on two separate charges at one trial. You tak boleh buat dalam satu petuduk, dalam satu perbicaraan. You macam mana pun kena buat dua perbicaraan. Dua pertuduhan. Maknanya, duplis, uh, maknanya joinder of charge, penggabungan dalam pertuduhan itu adalah sesuatu yang uh, illegality sebab dia mendatangkan prejudis dan dia cure, uh, not curable under section 422. Okay. Boleh ke? Okay, jadi kira ni doktor, mm -hmm. um, two separate offences tu maksudnya macam contohnya kalau uh, the accused tu dia buat satu kesalahan terhadap dua victim yang lain? Ya, yeah. terhadap dua victim yang lain. Okey jadi kiranya kehadiran satu, satu accused tu dia buat dua kesalahan yang berbeza dekat satu mangsa yang sama itu bukan under two separate offences ke macam mana doktor? Kalau dia dia macam ni uh, okay okey macam mana soalan tadi separate offences ni maksudnya adalah kalau dia uh, dia dia uh, melibatkan OKT yang sama dan okay. melibatkan uh, melibatkan apa ni uh, offences dia boleh jadi offences yang sama ataupun offences yang berbeza tetapi oleh sebab melibatkan mangsa yang sama dan OKT yang sama Okey, ataupun dia melibatkan OKT yang sama. Okey, OKT yang sama tetapi oleh sebab nak menjimatkan masa maka dia punya kes, dia punya dia punya uh, oleh kerana kesalahan dia tu ada melibatkan three offenses yang dibuat dalam tempoh 12 bulan. Ingat tak tadi? Oh, ingat ingat. Ah okey. Jadi oleh sebab oh dia buat kesalahan ni dalam tempoh 12 bulan melibatkan tiga kesalahan yang hampir sama walaupun dia punya victim adalah berbeza. Okey kita gabungkan. Tetapi kalau misal kata dalam penggabungan tersebut, dia gunakan section 166 tadi. Kalau misalnya kata penggabungan tu menyebabkan bila dia nak buktikan dia punya kes kat mahkamah pendakwaan ni, uh, buktikan kes dia tu dan mahkamah tak boleh nak tidak boleh nak apa tu mengenal pasti. Cannot identify whether this evidence is for which case yang digabungkan tu. So, maknanya dalam kes ni walaupun you gabungkan oleh kerana dia dilakukan dalam tempoh 12 bulan dan melibatkan tiga uh, tiga kes kan three cases okay of the similar nature ataupun tidak okay of the similar nature maka you walaupun dalam satu pertuduhan dan dalam satu perbicaraan dia punya pembuktian hendaklah berbeza-beza. okay? kalau pembuktian dia berbeza-beza tu you kena buktikan setiap satu tu. Contoh kalau misalnya kata dia melakukan rompak kepada A dan kemudian melakukan rompak kepada B tapi dia digabungkan sebab dalam tempoh 12 bulan dia kena buktikan bahawa dia merompak tu kepada A dan dia boleh membuktikan juga dia merompak kepada B. Kalau misal kata dia melakukan rompak kepada A dan melakukan rompak kepada B tapi pihak pendakwaan tu mengemukakan keterangan yang bercelaru. Okay, okey uh, dia ni mem dia memang benar melakukan apa dalam kes melibatkan Siu Yipo ni. Dia yang menjadi isunya adalah berkaitan dengan uh, apa ni armed robbery on two person at different time tapi dia melakukan robbery. Okey dia melakukan robbery. Okey dan dalam satu uh, dalam satu eh dia letakkan dalam satu. Isunya adalah bila dia melakukan robbery ni dia punya pembuktian tu adalah kepada bila masa bila tak dapat nak diketahui mangsa maksudnya dia dia melakukan rompakan kepada siapa okey ini sebenarnya tak dapat sebab walaupun you Gabungkan dua jadi satu you kena buktikan dua-dua mm -hmm. senang cerita okey okey boleh okey boleh boleh okey jadi tapi semuanya kena nature Offense yang sama kan doktor ya dia kena ikut syarat sebab itu saya kata kata ni uh, kalau you lihat balik kepada saya punya slide ni dia punya exception ya adalah kepada section Satu 152, 153 subsection 2 164 dan 165. Okay, okay. duplicity ni one accused one offence one victim tetapi you boleh cantumkan dalam satu charge di bawah section 1532 164 dan 165 sahaja yang lain tak boleh. Dalam keadaan-keadaan lain tak boleh. Hanya 153 sub 2 164 dan 165. Okay itu adalah untuk joinder of charge duplicity of charge kalau misal kata dalam konteks joinder of trial ataupun joint trial ini melibatkan the apa ni uh, melibatkan a uh, joinder of charge ni di bawah lim kedua section 163 kalau lim kedua ni you all boleh tengok muka surat 284 muka surat 284 muka surat 284 ni jelas menyatakan bahawa um, you kena faham bahawa 163 menyatakan second limb eh separate charge for a distinct offence hendaklah uh, dibicarakan uh, secara berasingan maknanya ada dua pertuduhan dua pertuduhan yang berbeza okay dua pertuduhan yang berbeza hendaklah diasingkan perbicaraan dia. Okey, dua pertuduhan yang berbeza hendaklah diasingkan dia punya perbicaraan. Tetapi adanya beberapa pengecualian. Pengecualian dia adalah di bawah section 164. 164. Apa yang dimasukkan dengan section 164, cuba tengok muka surat 285. Muka surat 285 ya, yeah, iaitu 7.122 dan 7.123. Okay. You must remember that dua pertuduhan yang, yang berbeza hanya boleh digabungkan di dalam satu perbicaraan. Okay. Hanya boleh digabungkan dalam satu perbicaraan jika menepati syarat-syarat di bawah section 164 iaitu melibatkan apa? Seorang OKT melibatkan lebih daripada satu kesalahan dan kesalahan itu adalah kesalahan yang sama same kind kesalahan itu dilakukan dalam tempoh 12 bulan sama ada melibatkan victim yang sama ataupun tidak dan tidak kiralah sama ada dia melibatkan pertuduhan yang digabungkan ataupun tidak tetapi pertuduhan tersebut adalah tidak lebih daripada 3 pertuduhan itu adalah you can dapat lihat di bawah section 164 dan dia hanyalah melibatkan dia hanyalah melibatkan pertuduhan di bawah seksyen 379, 380, 382, 392 hingga 397 kanun keseksaan. Okey. Dan kalau melibatkan sebab saya bagi tahu kat you kan, kesalahan jenayah ni boleh terjadi dalam dua perkara. Satu mens rea, satu actus reus. Actus reus ni maksudnya you dah buat. Okay, you dah buat kesalahan tersebut. Dah semestinya lah you akan didakwa. Kalau you cuba untuk buat attempt, attempt to commit, percubaan untuk melakukan kesalahan jenayah, tetapi kantoi ataupun you tak dapat laksanakan perkara tersebut. Contoh you nak pecah masuk kereta, you dah pecahkan tingkap tapi tak berjaya untuk bawa lari kereta tu. Itu percubaan namanya. Walaupun you kata, eh saya tak bawa lari kereta tu sebab tak sempat. Ha, tapi dengan percubaan you untuk kerana you dah pecahkan pintu kereta, walaupun you tak berjaya melarikan kereta tersebut, ia boleh dikategorikan sebagai kesalahan dan you boleh didakwa atau dibicarakan secara bersama. Okay, dibicarakan secara bersama. Itu di bawah section 164. Okay, kalau you tengok juga ada beberapa undang-undang lain ada beberapa undang-undang lain dia secara spesifik dah bagi tahu ya, dah bagi tahu berkaitan dengan okey, different offenses tetapi di dalam satu perbicaraan. Contoh dia buat akta KWSP, EPF Act 1991. Cuba tengok slide saya ni. Dia dah jelas mengatakan kat sini one trial for any number of offenses. Besok you kerja. You dah kerja. You check, you check bulan-bulan ya. Saya cadangkan you check bulan-bulan you punya KWSP. Okay. Sebab apa sama ada uh, majikan dah membuat carum uh, Dah mencarum ataupun tidak dalam akaun KWSPU Kalau majikan tersebut gagal membuat caruman Di bawah seksyen 62 uh, Apa ni majikan tersebut boleh didakwa Boleh didakwa eh, kerana gagal mencarum Kerana gagal mencarum dalam akaun-akaun pekerja dia Katalah dia gagal mencarum uh, akaun pekerja nama A Dia gagal mencarum untuk akaun pekerja dia nama B, C, D, E, F ha, contoh gitulah Ali Osman. Semua bulan-bulan bila cek rupanya dia tak mencarum. Dia orang pun buat laporan. KWSP boleh dakwa majikan ini dan KWSP boleh mendakwa dia dalam pertuduhan yang berbeza tetapi ia boleh disekalikan dalam satu perbicaraan yang sama. Ini dinyatakan di bawah akta EPF ya, akta KWSP tahun 19 91 di bawah section 62. Dia nyata kat situ, one trial for any number of offences. Kemudian ya, saya nak uh, lihat ya, saya nak you all rujuk juga kat slide saya ni. Kita ada satu akta iaitu Anti-Money Laundering, Anti-Terrorism Financing and Proceeds of Unlawful Activities Act 2001. Yang menyatakan dekat sini, di bawah section, uh, apa ni, dia di bawah section 91. Okay. Notwithstanding anything contained in any other written law, where uh, where a person is accused of more than one offence under this Act, he may be charged, with and tried at one trial for any number of the offences committed within any length of time. Okay, ini klasik case kalau lihat, dapat lihat kes melibatkan datuk Sri Najib lah. Okay, kes Datuk Seri Najib dia melibatkan uh, pertuduhan uh, apa ni anti money laundering di mana dia ada banyak pertuduhan tetapi kini dibicarakan dalam satu perbicaraan. Okay, banyak pertuduhan di dalam satu perbicaraan sebab dia melibatkan apa? The most important part adalah accused. Okay, uh, apa ni one trial at a time. Okay, dan dia tidak mengira sama ada tempoh 12 bulan ke ataupun ataupun uh, sebagainya within any length of time. Kemudian you all tengok juga eh section 91A akta yang sama. Okey section 91A akta yang sama juga menyatakan bahawa when a person is charged with an offence with an offence under this act It shall be sufficient to specify the gross sum in respect of which the offence is alleged to have been committed and the dates between which the offence is alleged to have been committed without specifying particular item or exact date and the charge so framed shall be deemed to be a charge of one offence within the meaning of section 164 of the CPC provided that the time included between the first and last of such date shall not exceed 12 months. Ini dinyatakan bahawa jika seseorang tersebut didakwa, maka boleh letak apa jua jumlah. Okey, dan apa jua uh, dan tidak semestinya meletak tarikh-tarikh ya. Tidak semestinya meletak tarikh-tarikh kat situ. Dia akan jadi curable. Okey, dan boleh didakwa sebagaimana di bawah section 164. 164. Maksudnya dia still follow section 164. Apakah syarat section 164? One accused, more than one offence, offences of the same kind, committed within 12 months, whether victim is the same victim or not, and it must not exceed three charges. Okay, boleh? Itu exception nombor satu. Exception nombor dua, Okey, tengok juga ya. Satu enam lima. Satu enam lima. Ini adalah exception kepada joint of charges, which is joint trial. Okey, ada soalan? Boleh ke? Satu enam empat, okey? Okey. Okey, Ah, okay. uh, uh, alright, okey. Uh, Harap-harapnya uh, apa ni ada ni lah eh, ada hot chocolate ke hot milo kat sebelah tu eh. Nak mengelak daripada apa ni, uh, apa ni, uh, uh, kita rasa macam panas kepala kita. <laughs> okay, 165. Ini adalah second exception. Second exception. You kena lihat ya, eh, 165. Apa yang dimasukkan dengan section 165 adalah... Dua atau tiga pertuduhan itu boleh digabungkan dalam satu perbicaraan. Yang mana, the offences which arise from a series of acts so connected together as to form the same transaction. Okay. Inilah isu dia. Apa yang dimaksudkan dengan isu the same transaction? Okay. Dia boleh jadi offence yang berlainan. Tetapi daripada series of acts, daripada siri-siri tindakan-tindakan which is connected dia macam berkaitan bersama sehingga membentuk satu transaksi same transaction cuba tengok point 7.1.8 okay. ini sebenarnya syarat-syarat dia there is only one accused more than one offence is committed and committed by a series of act that are so connected to form the same transaction perkataan same transaction ini telah pun di uh, telah pun dinyatakan uh, di, uh, dalam kes Amrita Lal. Okey, Amrita Lal vs uh, Amrita Lal Hazra versus Emperor 7.129. The court observed that it is impossible to frame a comprehensive formula of universal application to interpret the idea of same transaction. By the way, but however, it was held that The factors to consider whether two or more transaction or act form the same transaction. Sorry, eh? saya baca semula. It was held that the factor to consider whether two or more act form the same transaction are. Okay, apakah yang dimaksudkan dengan dua, tiga offenses? Okay, apa yang dimaksudkan dengan offenses which arise from series of act so connected together as to form the same transaction adalah satu, dia mesti ada Proximity of time, kedekatan dalam tempoh masa. Dua, mesti unity ataupun proximity of place, sama ada tempat yang sama ataupun tempat itu adalah tempat yang uh, uh, berturutan. Tempat itu tidak jauh daripada uh, kesalahan yang dibuat uh, di A dengan B. Okay, contoh nilai dengan seremban. Okay, ataupun Kuala Lumpur dengan Petaling Jaya. Okay. Apakah maksud same transaction? Yang ketiga, continuity of action. Dia mencolik, contoh, mencolik A. Kemudian dia mencolik B. Dari nilai, dia pergi ke Senawang. Adanya proximity of time. Dia colik pukul 10 A. Kemudian dia colik B pukul 12. Dan dia pergi daripada Senawang untuk colik A. Kemudian dia pergi ke nilai untuk colik B ada kedekatan masa, ada proximity of place, ada continuity of action and community of purpose or design. Okay. Ini kita dapat lihat the issue of whether the act form the same transaction must be determined when the charge is framed and not at the end of trial which is stated in the case of La Lim Tain Chai. Okay. So apa yang dimaksudkan dengan 165 ini? Okay, you boleh lihat ya, dekat slide saya ni ada satu kes. Satu kes ya, kes Chong Sik Kwan. Ini juga sama dengan uh, dalam buku 0.7.133. Chong Sik Kwan ni telah didakwa bagi empat pertuduhan CBT di bawah section 408 dan kemudian didakwa dengan tiga pertuduhan memalsukan akaun di bawah Seksyen 477A. Iaitu di antara 7 Januari, 17 Januari 1955 dan 19 September 1955 di Hong Kong and Shanghai Bank being a servant in employment of bank. Tengok situ eh. Uh, KCBT dia adalah dekat Hong Kong Shanghai Bank di antara 17 Januari hingga 19 September pastu di antara uh, apa tu uh, CBT uh, dia commit CBT pada 13 Ogos uh, RM5000 pada 3 September committed CBT of 5000 pada 29 September committed CBT RM5000 kemudian pada 13 hari bulan 8 13 hari bulan 8 tak jauh dengan 13 hari bulan 8 dia buat apa ni dia punya apa criminal breach of trust maknanya dia salah guna pecah amanah dia telah pun memalsukan draft cash credit slip lima ringgit, eh lima bukan lima ringgit, lima ribu okay. Uh, lepas tu pada tiga hari bulan sembilan uh, dia telah memalsukan kredit uh, slip kemudian pada dua puluh sembilan hari bulan sepuluh dalam tempoh bulan lapan, bulan sembilan, bulan sepuluh dia telah falsified certain draft jadi ini bagi mahkamah mewujudkan an act that form one transaction boleh faham? Ini dia dituduh dengan CBT. Pecah amanah. Empat pertuduhan pecah amanah. Tiga pertuduhan berkaitan pemalsuan akaun. Yang mana dia buat pemalsuan akaun dan pecah amanah itu adalah di bank yang sama. Tarikh yang hampir sama. Okay? Di bank yang sama, tarikh hampir sama. Walaupun melibatkan jumlah yang berbeza. Okay? Dan jarak dan kedekatan masa itu. Proximity of time. Adalah sebulan, sebulan, sebulan. Jadi ini mahkamah mengatakan bahawa act as a form one particular transaction. Okay? Boleh? As a general rule is that every accused person should be charged and tried separately for every distinct offences under section 163. This general rule is subject to four exception. Okay? four exception iaitu section 164, 165, 166 dan juga 170. Okay, Cuba tengok berkaitan uh, dalam uh, buku you all ini. Di mana 7.134. The test in Amrita Lal Hazra was again followed in the case of PP versus Rizwan Kok bin Abdullah. Where the accused person was in two separate charges. Charged with the offences of being in possession of drug under section 6. Dia dituduh dengan dua pertuduhan berbeza. Satu adalah pertuduhan memiliki dadah di bawah section 6 2 adalah pertuduhan mengedar dadah di di bawah section 39B The court allowed the joint trial mahkamah membenarkan joint trial joinder of charges Okay, as the two act were so closely connected as to form the same transaction the judge applied the facts of the case to the test laid down in the case of Amrita Lal in which the case uh, as shown below Okey, mahkamah menyatakan kat sini bagi memenuhi ingat tak empat syarat tadi dalam kes Amrita Lal, mahkamah dah nyatakan kat sini. Apakah syarat-syarat tersebut? First, dia memenuhi syarat proximity of time. Okay, in which from the charges, the learned deputy public prosecutor argued quite rightly that both offences were committed on the December 25th. Okay, December 25th at about 1.45 and thus it can can safely be said that the offences were committed at the same time. Dua adalah unity or proximity of place. It is part and parcel of the prosecution case that both of the offences were committed at the same house dekat Taman Kovena, Johor Bahru. Okay. Continuity of action. Clearly from the charges, both of the offences, which is offences memiliki dan mengedar dadah, okay, both offences were different but since it happened at the same time, and in the same place against the same accused there was a continuity of action on this point the learned dpp stated that the evidence would be closely interrelated to one another and hence it necessitates a joint trial then lastly community of purpose or design Apa dia? it was the learned dpp submission that the possession of 2.96 gram of cannabis was related to the trafficking of two 1.6.34 gram of cannabis. As both offences were committed at the same time, the same place as to form part and parcel of the same transaction. Community of purpose and design. Melibatkan dua jenis dadah yang sama. Walaupun pertuhannya satu adalah untuk memiliki, satu adalah untuk mengedar. Memiliki dengan mengedar adalah dua benda berbeza ya. Okey. Memiliki dengan mengedar adalah dua benda berbeza. Satu adalah you memiliki sebab tu ya. You kena pastikan jangan terlibat dengan dadah. Sebab dadah dia tak kira menseria. Dia tak kira you tahu ke tak tahu ke. You kat airport tiba-tiba ada orang kata eh boleh pegangkan tak bag saya sekejap. Saya nak pergi toilet. Atau kat bus stand. You pun baik hati lah kan. Kita kena menolong umat kita. Uh, uh, umat kita kan. Nak-nak uh, kalau misalnya kata mana lah tahu kan. Uh, apa yang, yang request tu adalah muslimat kan. Uh, so kita pun tengok oh, okay lah kita orang yang baik kan. Kita kena. Tiba-tiba apabila polis cek, kita apa tu didapati bawa beg tersebut mempunyai dadah. Dia tak akan tanya kita sama ada kita terlibat ataupun tidak, sama ada kita ni uh, mana dapat dadah tu dia tak akan tanya dan dia akan terus tangkap. Okey, itu maksud memiliki. Mengedar adalah lain. You dah memiliki lepas tu mengedar. Mengedar maksud you menjual. Okey, jadi apa yang dimaksudkan dalam community of purpose dengan design ni adalah melibatkan apakah purpose you buat benda tersebut. Contohnya kesalahan itu dikatakan kesalahan yang mana kesalahan you apa tu uh, memiliki dan mengedar dadah yang sama. The subject matter are the same. Okay. So 7.135. In fact, it was also submitted by the prosecution that for both offences, the witnesses would be the same. Okay. Thereby saving time and expenses and subsequently expedite the trial. It would in the circumstances be a miscarriage of justice not to order the joinder of the offences. Maksudnya kat sini, di samping the same transaction one of the benefit kenapa kena buat joinder of uh, apa ni charges adalah to expedite the matter saving times saving expenses dan juga akan pastikan bahawa the justice has been served okay ada soalan you may ask is there any limit of number of charges that may be framed against a, an accused person section 165 provide that there is no limit of number of charges that can be framed again ag against the accused person any berdasarkan case jaya raman versus pp it was held by the by the federal court it depends on the prosecution totally depends on the prosecution okay one trial for all offenses committed by the same person arising out of the same transaction there is no limit as to the number of charges that May be preferred against an accused person at such trial. Sebab kalau you ingat lagi, the most important part, the powers of DPP is the power to conduct the trial, to continue or to discontinue any trial are largely and very dependent, uh, very uh, dependent, uh, dependingly uh, towards the prosecution, okay, towards the prosecution. Alright, ada soalan. itu okay. ya. Yeah. Uh, saya ada soalan, uh, okay. saya nak bagi contoh lah. Contoh saya uh, dapat satu title rumah ni indivisibility of title menggunakan forgery. Okay. So uh, saya guna forgery. Lepas tu saya jual dengan seorang ni, dia tahu saya dapat tu ataupun rumah tu melalui forgery. Saya jual dengan dia below the market price. Ah, so uh, saya nak tanya dalam transaksi saya buat forgery dan juga saya jual below market price dengan kawan saya ni, adakah itu satu uh, connected transaction atau macam mana? Hmm, okay, satu soalan yang baik juga tu whether it is connected transaction ataupun tidak. Actually, it is a different, for me it is a different transaction pada saya sebab satu dia melibatkan you purchase the apa ni you membeli tanah tersebut secara forgery daripada tuan punya okey uh, dan untuk menjualnya kembali di harga below market price dia melibatkan dua mangsa yang berbeza pada dua transaksi yang berlainan uh, dan most probably pada masa yang berbeza sebab you tak boleh terus beli dan terus jual okey dalam konteks hartanah tapi itu pada sayalah a uh, sebab walaupun melibatkan tanah yang sama isunya adalah dua transaksi yang berbeza so dia timbul isu berkaitan dengan uh, perkara tersebutlah okey ke saya tak pastilah kalau ada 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 apa ni uh, ada pandangan yang lain doktor ya yeah. Uh, saya terfikir benda yang sama dengan Syawki, cuma hmm. saya tertanya Kalau uh, misalnya Macam Syawki yang buat forgery dan Kemudian dijual tu uh, Itu, kalau menurut doktor Ia bukan satu macam continuous Action ataupun same transaction hmm. Tapi Bila dah uh, berlainan Transaction tu maksudnya dia ada Dua charge yang berbeza lah kan doktor Ya, yeah. dua charge yang berbeza Dia isu dia adalah sama ada boleh ataupun tidak, dakwa uh, si apa, uh, orang yang Forge ni uh, di bawah, uh, sorry maksudnya dua pertuduhan berbeza, isunya boleh ataupun tidak digabungkan dalam satu perbicaraan yang sama. Okay. Uh, jadi uh, dia ada kalau misal kata awak boleh buktikan uh, empat keempat-empat perkara ini, keempat-empat perkara ini sebab yang penting adalah proximity of time dia tidak jauh beza kedua adalah uh, apa ni unity ataupun proximity of place uh, apa tu itu sebenarnya yang uh, kata, kalau misal kata melibat, dan juga uh, saksi yang sama saksi-saksi yang sama pada saya pada saya lah, pada saya uh, apa tidak boleh sebab dia melibatkan uh, dua transaksi yang berbeza Uh, cuma mungkin kalau misal kata you raise this issue to practitioners mungkin jawapannya saya tak pastilah mungkin boleh kot uh, tapi kalau ikut saya dia adalah dua transaksi berbeza sebab first adalah you forge uh, the, uh, forgery dengan uh, apa tu apa uh, apa forgery dengan apa ni uh, apa tu uh, fraud Uh, adalah dua isu yang pada saya berbeza okay. Walaupun melibatkan tanah yang sama Sebab dia melibatkan juga dua victim yang berbeza ha, Itu pada saya lah Sebab tu kalau kita dapat lihat kat sini Selalunya uh, mahkamah akan memberi pertimbangan Untuk joinder of charges Into one particular trial Kalau melibatkan isu-isu contoh jenayah kepada CBT Melibatkan duit Uh, pecah amanah uh, apa ni pemalsuan dokumen sebab dia ada dua kedekatan ataupun uh, isu berkaitan dengan uh, continuity of action you pecah amanah dengan cara you memalsukan buku tersebut ha jadi dia terlalu kata orang tu continuity of action and also community of purpose or design you ada dadah dekat you sebab dengan tujuan you nak jual You faham tak maksud saya. Kalau melibatkan tadi fraud dia melibatkan two different transaction. First adalah you uh, apa ni you forge the document untuk jual kepada untuk beli daripada A. Kemudian you buat fraud kepada B which is two different transaction. Jadi pada saya dia tak ada proximity, uh, dia tak ada continuity of action dan juga community of purpose pada saya lah. Sebab kalau kita lihat case case. Yang mana mahkamah bersetuju untuk menggabungkan dalam satu pertuduhan. Dia melihat kepada the subject matter tu. The subject matter of offenses. Ha. Okay. Uh, dan juga tindakan. Subject matter dan tindakan tu hendaklah dua benda yang sama. Contoh dia melakukan pecah amanah. Pecah amanah. Okay. Terhadap uh, account. Pada masa yang sama. Macam mana cara dia buat pecah amanah tu? Dengan cara dia memalsukan akaun tersebut. <laughs> Jadi dia mau dia ada satu transaksi yang sama. Tapi kalau melibatkan tanah tadi, you beli tanah dengan cara you apa apa you forge document. Tetapi you forge document itu dengan tujuan membeli tanah daripada A satu transaksi. Dan kemudian you buat sebenarnya sebenarnya dokumen lain sebab dia tak melibatkan dokumen sama you beli dan you jual sebab itu dia punya uh, pada saya it's two distinct uh, apa tu uh, uh, it's two distinct action two distinct action which have no uh, which is not interrelated sebab dalam transaksi jual beli tanah you jual beli dia satu transaction sama ada you menjual ataupun you membeli dia adalah different different transaction Ha, itu pada saya lah. Tapi nanti cuba you tanya dengan practitioner lah. <laughs> sebab uh, kalau ikut saya, uh, dia tak ada continuity of action dengan community of purpose and design. Walaupun you kata sebenarnya dia beli sebab dia dia, uh, dia nak beli dengan harga yang rendah tapi dia nak jual dengan harga yang tinggi. Okay, you mungkin itu argument you. Jadi sebab dia melibatkan tanah yang sama, jadi itu kan community of purpose pada saya tak. Sebab dia tak macam dadah. Dadah is different. Dadah you already have in hand. Dan you nak jual. CBT also different. CBT yang saya katakan tadi, dia melibatkan you pecah amanah. Kepada apa? Kepada account. Walaupun different account, tapi cara you pecah amanah tu adalah you, you memalsukan dokumen. Okay. Dia berbeza, dia akan jadi satu transaksi adalah katalah you forge document. You forge document. You kerja pejabat tanah you tahu tanah itu adalah tanah yang akan diambil oleh pihak kerajaan harga dia tinggi. So you detect siapa tuan punya tanah dan kemudian you buat pecah amanah dengan cara pecah amanah ni adalah maksudnya dalam you punya kapasiti rasmi sebagai seorang pegawai pejabat tanah you falsify ataupun you forge dokumen tersebut untuk membolehkan tanah itu ditransfer dipindah milik daripada A kepada B ha, itu boleh jadi maknanya ada Adanya CBT, adanya falsification in terms of public record pada pejabat tanah, itu boleh jadi dua pertuduhan berbeza yang boleh digabungkan sebab dia apa dalam satu uh, apa tu community of purpose or design. Ha, itu yang penting untuk you faham. Ini bukan community community kampung, eh uh, community ini maksudnya uh, uh, niat dan tujuan serta the design of that particular crime that being committed to adalah sama dan hampir serupa. Boleh? Okey ke? Hampir serupa tu maksudnya contoh. Okay. Uh, Okey. Yeah. Hampir serupa tu maksudnya macam uh, saya saya curi bahan mentah metal vitamin. Lepas tu saya buat dada jual dada. Hmm. Macam, community, yeah. community of yes Yes, tu betul Maknanya you You produce dadah tu Dengan tujuan untuk you nak jual ha, Itu pun boleh dijadikan Sebagai community Itu boleh terjumlah kepada continuity of action Dan juga community of purpose Okay So itu adalah syarat untuk uh, yalah, uh, Itu adalah satu contoh yang baik okay? That is the first assumption Under section 1 Section berapa tadi ya One six One six? I think one six four. One six four. Okay. Lepas Doktor, tu, yeah. Doktor, minta maaf saya tanya satu lagi. Okay. Kalau one six five, uh, dia cakap uh, yang baris ketiga tu He may be charged with Saya tak berapa faham ayat He may be charged with tu Maksudnya um, One charge sajalah Bukan joint charge Ah, uh, she may be charged with to dia macam ini, joint of joint of charges ni maksudnya dua tiga charge, dua tiga charge digabungkan dalam satu perbicaraan. Okay so it can be a so it is actually a separate charges. Separate oh, se charges. Ah, yes. uh, separate charges melibatkan uh, same accused. Hmm. Melibatkan same accused. It doesn't matter sama ada it is a different uh, involving different victim. Okay I Oh maksudnya kiranya kalau kita baca 165 ni ha? walau dia same transaction dia still separate charges tapi one trial boleh. Ya. Yeah. Dia oh. macam ni. Uh, a basic principle, a basic principle kepada uh, rule ni adalah section 163 second limb. Okay, 163 second limb, one person, one charge and one person, one trial. Maksudnya one charge, one trial. Tapi in some circumstances, so there are the exception, yang mana it doesn't matter two three charges can be joined into one trial tapi syarat dia adalah different charges different oh. charges okay different charges dalam satu trial concern pada second limb ni adalah satu perbicaraan satu perbicaraan eh mana satu charge satu perbicaraan yes satu oh. sepatutnya satu case satu perbicaraan tapi dalam, dalam satu charge satu perbicaraan eh tapi ada ada exception yang membenarkan 2 3 pertuduhan jika melibatkan accuse yang sama boleh dibicarakan dalam satu perbicaraan. Okey, faham. Dia naknya uh, section 170 baru menunjukkan persons boleh charge jointly. 170? Ha. Uh -huh. Oh tak, uh, yang boleh adalah jointly uh, itu 170 dia melibatkan 2, 3 OKT dalam satu peteruhan. Mm -hmm. Okay. Itu joinder of accused person. Okay. Oh, okay. Sekarang ni kita melibatkan katalah satu sahaja. Nampak Allah ni, <laughs> dia ada tiga kes. Uh, dia kata tiga kes. Macam kes Datuk Seri Najib ada tiga empat kes kat mahkamah. Uh, saya tak saya tak kira berapa kes dia. Uh, ataupun dulu Datuk Seri Ibrahim ada dua tiga kes. Uh, apa tu uh, Sekarang ni Untuk menjimatkan masa mahkamah Adakah Kes-kes ini Sebab kalau tak kan dia kena dibicarakan berbeza hmm. Boleh disatukan dalam satu perbicaraan hmm. uh, Untuk disatukan dalam satu perbicaraan Dia ada exception Exception dia adalah section 164 hmm. 165 hmm. Okay uh, Lepas tu kita akan lihat 165 Enam, satu enam enam ni adalah alternative charges, hmm. okay? Dan last kali satu tujuh kosong, okay? Ini adalah exception exception yang membenarkan, okay? Exception adalah, okay boleh satu accused different pertuduhan terhadap seorang uh, seorang apa OKT, uh, ada dua tiga pertuduhan dalam satu uh, perbicaraan dalam satu trial. Kalau satu tujuh kosong tersebut 170 tu adalah boleh di boleh digabungkan uh, dengan uh, apa ni maksudnya uh, OKT OKT yang lain dalam satu pertuduhan yang sama, uh, dalam satu perbicaraan yang sama Oh dalam satu perbicaraan Ah uh, dalam satu perbicaraan yang sama okay? okay. Alright 166 boleh tengok alternative charges uh, muka surat 292.7.146 Uh, sila lihat point 7.147. Apakah syarat-syarat di bawah section 166? Syarat dia adalah, benda penting adalah there is only one accused. It is a single act or a series of act and it is doubtful which offence has been committed. It means the accused can be charged for all the offences or in the alternative. Maksudnya kat sini, sama ada dia boleh dipertuduhkan dengan pertuduhan utama dan kemudian dia ada pertuduhan pilihan ataupun alternatif. Contoh kita boleh tengok dalam 7.150 in the case of Pham Meng Siong. Pham Meng Siong and another versus PP. The appeal, the appellant appeal against their conviction on this alternative charge under section 149 of Penal Code and punishable under section 302. Ini melibatkan secara bersama menyebabkan kematian. Originally, the first and second appellant were charged and tried. Mereka dipertuduh dan juga dibicarakan for the offence of murder under section 302 yang dibaca bersama dengan section 34 ya, iaitu bersubahat untuk membunuh. In the midst of the trial, the high court, uh, in the midst of the trial at the high court, the DPP tender alternative charge under section 149 against the appellant. However, at the end of the trial, the trial judge found Them guilty on the alternative charge of being members of an illegal assembly with the common object of committing the murder of the deceased. The appellant was sentenced to death. The Court of Appeal held that the trial of the appellant on the alternative charge was not a nullity, although there was an absence of the written consent from the public prosecutor. At the prosecution, As the prosecution of, uh, at the High Court was conducted by DPP, himself. Okay so under circumstances the consent to prosecute the accused person on the alternative charge could be implied. Okay. Dalam kes ni uh, dia adalah salah satu lagi alternative charges. Alternative charges ni maksudnya asalnya you dipertuduhkan dengan satu pertuduhan dia ada dua tiga pertuduhan. Okay. Melibatkan apa ni uh, OKT kemudian um, Uh, apa ni pihak DPP akan kemukakan pertuduhan alternatif. Pertuduhan alternatif kepada pertuduhan utama. Okey. Jadi ia juga boleh dibicarakan dalam satu perbicaraan yang sama dan hakim boleh pilih sama ada uh, untuk menjatuhkan hukuman pada pertuduhan utama ataupun alternatif tersebut. Section 170. 170 adalah merupakan pengecualian yang keempat. Pengecualian yang keempat. Pengecualian yang keempat ni adalah melibatkan uh, situation and offences where two or more accused may be tried jointly. Ini beza dia adalah kalau misal kata dia melibatkan lebih daripada satu OKT. Lebih daripada satu OKT, dia boleh dibicarakan secara bersama. Sebagai contoh kes Jairaman. Jairaman and others ya. Eh? Uh, 7.153 Lapan orang telah pun dibicarakan secara bersama. Okay. Eight accused person were tried jointly in one trial under section 1701 of the CPC and for each accused person, the four charges were tried in the same trial. Dia melibatkan lapan orang dan setiap seorang ada empat pertuduhan. Bayangkan. Okay. Lapan orang, setiap tu ada empat pertuduhan. Kalau nak buat perbicaraan berlainan dia akan ambil masa yang sangat panjang. Sebab bayangkanlah empat, lapan, lapan kali empat, oi tiga puluh dua pertuduhan. Jadi tiga puluh dua pertuduhan takkan nak buat secara berbeza. Jadi pihak pendakwa raya membuat permohonan untuk menggabungkan tiga puluh empat pertuduhan, tiga puluh empat kita berdua ni, lapan kali empat, tiga puluh dua, sorry, tiga puluh dua pertuduhan melibatkan lapan orang okay, melibatkan lapan orang ni dalam satu perbicaraan. So di bawah section 170 dibenarkan. Dibenarkan ya. Yeah. Di mana dia adalah it was held that it is the court discretion as it thinks fit to allow more than one accused to be tried jointly or separately and not of the prosecution. All, also, since the four alleged offences in this case were committed in a series of the act that are so connected as to form one transaction, okay. So, in the case of in other case, important, the yeah, case, uh, bagi section 170, the court apply the case, uh, the test in Amrita Lal Hazra to the facts of this case, yeah, in which all the four offences were alleged to have been committed at the same time. Same place, satisfying the test of proximity of time Place and continuity of action Also all the eight accused were charged for committing the four offences And in all the four charges, the prosecution alleged Common intention by invoking section 34 Okay, boleh? Okay Ada apa-apa soalan? Okay tak ni? So you kena faham ya, yeah? you kena faham Perbezaan di antara eh yeah? So tengok juga kes Teh Jassin The two appellant appeal against their conviction. Ini adalah point 7.155, page 294 dan 295. Two appellant appeal against their conviction and sentence for bribery and abatement of bribery. Ah, Tengok kat sini eh. Kesalahan yang mereka ini boleh digabungkan dalam satu perbicaraan adalah kesalahan yang hampir-hampir serupa. Uh, bukan serupa lah. Dia dalam satu transaksi yang sama. Contohnya adalah Uh, kes Teja Singh ni melibatkan uh, kes uh, orang ni dituduh ya. Kedua-dua tertuduh dituduh uh, melakukan kesalahan uh, sogokan, bribery ya, rasuah dan juga abatement of bribery. Abatement ni abatement adalah um, abatement uh, apa abatement eh? Abatement ni macam merancang secara bersama untuk melakukan rasuah. Ah, kirakan berstongkol lah ya. Yeah. So one of the issue that arose was uh, kuasa uh, session court judge ni untuk uh, untuk uh, menggabungkan kedua-dua OKT ni dalam satu perbicaraan. Jadi uh, hakim uh, mahkamah ketika rayuan menyatakan bahawa tindakan hakim mahkamah session itu adalah betul dalam mengarahkan untuk buat satu perbicaraan. Okay. Uh, jadi uh, kenapa pihak perayu mengatakan membuat bantahan sebab dia kata uh, mereka uh, adalah uh, prejudis ya. Bila buat perbicaraan yang sama maka dia adalah prejudis sebab dia orang ada separate trial dan ada separate apa ni bukti-bukti uh, yang berbeza eh. tetapi hakim mengatakan tidak sebab dia kata hakim yang membenarkan joint trial tersebut adalah permissible eh dibenarkan di bawah section 170 okey because whatever it is section 170 adalah the judge must consider the interest of justice as well as the interest of the prisoner it is too often nowadays thought or seems to be thought that the interest of justice mean only the interest of the prisoner okay so in interest of justice tengok 7.19 sorry 7.159 uh, dekat muka surat 296 addition to section 170 subsection 2 of cpc provide for three categories of offences committed by accused person who may be charged and tried jointly dalam kes-kes ini ya eh, iaitu satu theft, extortion, CBT, cheating, criminal misappropriation receiving or retaining or assisting the disposal of property and concealment of property possession of which he has been transferred abetment or attempt to commit so ini adalah perkara-perkara yang boleh di apa kata orang, three categories of offenses yang melibatkan uh, apa ni, OKT yang berbeza uh, yang dituduh uh, apa secara berbeza tetapi boleh digabungkan dalam satu Uh, perbicaraan. Okey? Boleh? Alright. Alamak masa agak mencemburui lah pula. Dah pukul dua belas ya. Kita ada beberapa lagi uh, isu iaitu berkaitan dengan uh, mutual cumulation tujuh poin enam tiga ya. Uh, apa yang masukkan dengan mutual cumulation? Saya rasa ini kita akan uh, sambung uh, pada uh, minggu hadapan. Okey. Saya ingatkan saya boleh habis hari ni, tapi tak boleh habis hari ni. <laughs> Alright. Okey, ada apa-apa soalan? Tak ada. Tak ada? Tak ada, doktor. Okey kalau tak ada terima kasih banyak-banyak. Okey take care, uh, stay safe. Uh, sekali lagi uh, jangan lupa petang ini ya. Eh, saya mohon ya eh, kepada semua uh, petang ini uh, untuk uh, apa ni? Practitioners ya. Eh? Bertorang bersama practitioners. Sekejap saya tengok ada Alright, saya rasa sudah jawab soalan Husna tu kan? Section 165. Alright. Okey. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.